Okay, kita ada Myvi lagi best edition. Datang check. So sekarang pemain nak buka. Okay, nak tukar exhaust beling Dia dah siap buka tayar. Myvi ni dia buat tukar dashaf oil seal kat gearbox. So ada leaking dekat bahagian gearbox tu melalui dashaf. So oil seal ni lah kena tukar. Ni oil seal lama, ni oil seal baru. Okay, ni yang lama. So dia getah, kalau lama dia akan makan. So dia akan bocor. So kita kena tukar getah yang baru. Okay.